Hai korang, I dah sampai dapur menu sihat Ramadan. And I ada tiga resipi yang sangat sedap yang berkhasiat yang menggunakan telur. Nak tahu apa? Korang kena tunggu lah lepas ni. Okey, resipi pertama yang I nak share hari ini, nama dia adalah Yam Kai Dao. Okey, Yam Kai Dao ni sebenarnya translation dia, kerabu telur goreng. Ha, asal usulnya dari Thailand. I memang suka makanan-makanan dari Thailand. Kerabu-kerabu dia -kerabu memang semua sangat-sangat sedap. Yam Kai Dao ni ada beberapa version ataupun versi ada yang diorang rebuskan telur tu dahulu kemudian diorang gorengkan dan ada yang diorang gorengkan sahaja Tapi hari ni I nak share yang gorengkan sahaja sebab kita nak cepat ha, Konsep kita hari ni menu yang aa, sesuai untuk hujung bulan yang juga sedap dan yang pentingnya sihat Okay kita nak mulakan sekarang I nak start dengan nak hiris-hiriskan bahan-bahan lain Kat sini kita ada daun ketumbar Daun ketumbar ni bila kita guna, especially dalam masakan-masakan Thai, memang diorang akan suruh guna akar dia. Kita ambil pisau and kita kikiskan. Aa, dia punya permukaan-permukaan yang brownie, yang kotor kan, yang dah apa orang kata, in contact dengan tanah. Okey, lepas kita dah habis kikiskan bahagian luaran akar ni, kita nak potong dia ke tepikan. Yang ni nak tumbuk sekejap lagi hiriskan daun ketumbar um, tak nak halus sangat, tapi tak nak tebal sangat, medium-medium lah nak hiris daun sup tomato dan yang lain semua kita nak tumbuk, daun sup ni pun samalah, pastikan kita dah potong akar dia kemudian bersihkan bahagian dalam, uh, daun sup pun kalau nak guna akar dia boleh, tapi akar dia rasa lebih kepada macam celery, uh, ataupun daun saderi sama juga macam daun ketumbar tadi kita nak kiriskan dia tidak begitu halus dan tidak begitu kasar. Saya nak potongkan buah tomato. Saya ni kita nak potong empat sahaja. Kalau nak potong dua pun boleh. It's up to you guys. Yang ni sangat relax. Okey, sekarang ni kita nak buat punya dressing. Senang je dalam lesung batu kita nak tumbukkan akar daun ketumbar tadi. Okey, ni paling penting. Tadi kita punya bawang putih. Okey, bawang putih ni kita obviously makan dia raw ataupun makan dia mentah sebab kita tak masak. Dan bawang putih kalau kita makan raw ada beberapa benefits dia. Okay? Sebab dia adalah natural antibiotics. So kita nak tumbuk ke semua bahan-bahan ni sampai dia lumat. Bila dia dah lumat macam ni, eh, sekarang ni nak masukkan sedikit gula kabung. Kalau korang tak nak guna gula kabung, boleh gunakan honey juga, madu, agave. Agave is also good sugar replacement kita nak gunakan sedikit saja ni untuk balancekan rasa tu. Macam saya cakaplah kalau nak gunakan madu pun boleh. Okey. Kita nak kacau je dia macam tu. Ha. Okey. Dan kita nak masukkan minyak bijan dan juga sedikit nampla ataupun fish sauce. Kita boleh cari dekat pasaraya yang kurang masin gaulkan sehingga rata. Sebab kita dah tambahkan fish sauce ataupun nampla tadi, sos ikan tadi. Kita tak perlu tambahkan garam dah sebab dia memang naturally masin. Okay, bila dah gaul macam tu, kita nak masukkan jus limau nipis. So, you boleh bayangkan rasa dia fresh dia macam mana. Okey, kita dah siap kita punya prep. Untuk sekarang ni kita nak goreng telur pula. Dan untuk goreng telur ni, I gunakan minyak zaitun. Okey, sebelum kita pecahkan telur kat dalam kuali ni, saya selalu nasihatkan kita pecahkan dulu kat dalam mangkuk. Okey, minyak dah panas sebelum dia mula berasap, kita masukkan telur. Okey, kita nak cidukkan minyak dari tepi tuangkan dia sikit. Kita nak buat um, telur kuning dia masih lagi tak masak sepenuhnya. Okay? Uh, bagi yang ibu-ibu yang mengandung ataupun untuk kanak-kanak ke kalau kita nak masak ni, uh, telur tu haruslah goreng sepenuhnya. Eh? Okey, so sekarang ni kita nak buat kerabu kita. Saya ada bawang merah yang dihiris halus. Cherry tomato. Kalau nak guna tomato biasa pun boleh, tomato besar pun boleh. Um, kita ada daun sup tadi. Ha, daun sup ni sangatlah penting. Dan daun ketumbar. Okey, sekarang ni kita nak masukkan bahan-bahan yang kita tumbuk tadi. Uf, bau dia memang membuka selera. Okey, sekarang ni just gaul dia je. Macam ni makan dengan nasi kosong je dah cukup. Uh, Okey. Bakar sehingga rata. Tuangkan dia kat atas telur goreng garing. Dah siap. So dia punya jus-jus atau dressing tadi tu kita bolehlah tuangkan sedikit kat atas telur kuning ni. Ha, inilah dia hidangan pertama ai. Yam kai dao ataupun kerabu telur garing ala Thai. Memang sangat sedap, sangat berkhasiat dan menu yang sesuai untuk hujung bulan. And this is one of my favourite, favourite, favourite recipe iaitu egg burji. Dan rasa dia terlampau-lampau sedap. Korang pernah tak rasa macam nak makan nasi tapi risau kandungan gula dalam darah meningkat terutamanya untuk pesakit diabetes. Ini tip yang bagus untuk korang try. Simpan nasi yang dah masak kat dalam peti ais semalaman dan keesokan harinya panaskan balik sebelum makan. Cara ni akan membuat kandungan GI dalam nasi tersebut rendah. Jadi bila korang makan, kandungan gula dalam darah takkan meningkat dengan mendadak. So next time rasa macam nak makan nasi, try this tip. Okey, resepi sekarang ni saya nak share datang dari India pula. Oh, and this is one of my favorite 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 recipe iaitu egg burji. Apakah itu egg burji? Ha, dia sebenarnya macam telur hancur yang okay, kita masak dengan pelbagai jenis rempah ratus dan rasa dia memang terlampau-lampau sedap boleh makan untuk breakfast boleh makan untuk lunch boleh makan untuk dinner nak makan dengan nasi boleh nak makan dengan roti boleh anything you like okey saya nak kena potong banyak benda so kita nak start sekarang kita gunakan daun kari okey kalau saya gunakan daun kari untuk hidangan yang bukan kari saya suka potong cincangkan daun kari kenapa sebab daun kari ni sebenarnya rasa dia sangat-sangat sedap tapi bila kita letak dia sebiji-sebiji sekeping-sekeping tu orang selalunya buang. Tak makan daun kari ni kan. Tapi sangat-sangat rugi sebab sebenarnya dia kaya dengan pelbagai jenis nutrisi like vitamin A dan rasa dia sangat sedap. Hmm, terus bau rempah kari. Okay, sekarang ni saya nak potong cili hijau pula. Cili hijau ni memang also another ingredient yang penting dalam uh, masakan India. Kalau nak guna cili merah pun boleh tapi cili hijau ni rasa dia lebih peppery atau lebih berlada. Buangkan batang dia dulu. Lepas tu kita belah dia kepada dua. So, gunakan sudu kita korekkan dia punya biji. Jangan gunakan tangan sebab part biji ni akan membuatkan tangan kita pijau. Kita dah lapiskan dia macam tu. Kita nak hiriskan dia panjang-panjang dulu. Sebenarnya ni teknik yang senang dan bagus untuk apa-apa jenis sayur-sayuran yang kita boleh hiris nipis seperti carrot ke kalau kita perlu nak cincang dia kan. Okey, sekarang ni saya nak potong buah tomato pula. Kita nak potong dia halus sikitlah. Macam hampir cincang. Nak buang biji pun boleh, tak nak pun tak apa. Okey, saya nak sagat halia saya. Nak tumbuk pun boleh, nak cincang pun boleh, tapi bila kita sagat ni kita kurangkan serat halia tu. Okey, halia dah siap. Sekarang ni saya nak pukul telur pula pecahkan satu persatu kat dalam mangkuk yang berasingan supaya kalau salah satu telur tu tak begitu elok ataupun rosak dia tak akan kontaminatkan telur yang lain. Kita nak tambahkan sedikit garam. Tambahkan sedikit lada hitam, sebut lada hitam. Nak ada rasa saja. Pukulkan sehingga sebati. Okey, sekarang ni kita dah ready nak masak masukkan sedikit minyak zaitun. Kita nak tumiskan daun kari dulu. Masukkan bawang putih. Halia yang kita sagat tadi. Dan juga cili hijau yang saya dah cincang tadi. Jangan tumiskan bawang dulu sebab bawang tu kita nak dia macam crunchy sikit. Nak tumiskan sampai harum. Okey, bila dah wangi, kita nak masukkan tomato. Dan kita nak tumiskan sampai kering. Okey, bila dia nampak kering macam ni, kita nak masukkan serbuk-serbuk rempah. Serbuk kita ada Kashmiri Chili Powder. Kashmiri Chili Powder ni, dia tak begitu pedas. Okey, kalau tak boleh jumpa, tak apa. Boleh gunakan chili powder biasa. Masukkan sedikit garam masala dan serbuk kari daging. Kita nak tumiskan lagi sampai wangi. Lepas tu kita nak masukkan bawang dan bahan-bahan lain. Saya nak tambahkan sedikit daun bawang. Separuh kita nak masukkan sekarang dan separuh lagi kita masukkan sekejap lagi. Sekarang ni kita boleh masukkan telur yang tadi dah pukul. Pastikan api perlahan dan kita nak kacaukan everything. Nah, scramblekan dia, okey, hancurkan dia. Tak nak api terlampau besar sebab nanti dia hangit. Masukkan sedikit daun ketumbar sekarang. Ya Allah, sedapnya bau dia. Okey, bila dia dah mula pekat macam ni, dah mula nak hampir masak ni, kita nak masukkan sedikit mentega. Mentega ni pun sebenarnya bagus. Okay, ada research baru yang find out that mentega ni dapat membantu a um, tumbesaran otak. Ha, especially untuk kanak-kanak. So dia bagus untuk otak. Okay, masukkan sedikit mentega dan just continue kacau je. Sampailah telur ni betul-betul masak. So memang tekstur dia adalah soft. Ush bau dia. Bau dia buat saya sangat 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 lapar. Okey, egg burji ada masak. Dia dah kering, bau dia pun sangat sangat sedap. Sampai kena telan air dia banyak kali. So sekarang ni kita boleh hidangkan dia. Selalunya kat India, dia orang hidangkan egg burji ni bersama dengan bun. So Selalunya kalau kita makan telur hancur-hancur ataupun scrambled eggs biasa kosong pagi-pagi tu bolehlah try a different version of scrambled egg, egg Burji. Sedikit daun ketumbar. Sedikit lagi daun bawang. Okey, dah siap dah egg burji. And selalunya dekat India, diorang akan servekan egg burji ni dengan toasted bun. And selalunya diorang just hidangkan macam ni. Letak roti kat tepi. Lepas tu koyak roti tu. Cubit egg burji ni. Masukkan je dalam mulut. Memang sangat-sangat sedap. Korang kena try ni. dah siap dah ibu GI tak sabar nak makan tapi sebelum tu ada something nak share. Kalau bulan Ramadan kan kita selalu sibuk nak sediakan juadah berbuka puasa. Tapi tahu tak waktu berpuasa sebenarnya boleh mempengaruhi deri rasa kita. Kadang-kadang rasa makanan macam tak sama macam biasa. Sebab tu penting untuk jaga kebersihan mulut kita. I pastikan keluarga I lengkapkan penjagaan mulut dengan Listerine. Bukan je dapat kekalkan kesegaran nafas, tapi juga membantu bersihkan plak dengan lima kali lebih berkesan berbanding brush dengan floss saja. Lagi satu, Listerine Cool Mint Maltese memang pilihan saya selain dari Cavity Protect Maltese sebab rasa yang lebih lembut. Memang wajib ada. Saya gunakan dua kali sehari untuk hasil terbaik. Lagi-lagi masa Ramadan ini. Ha, nak tahu dekat mana nak dapatkan? Jangan lupa tambahkan Listerine dalam shopping list barang raya korang. Dapatkan sekarang di MyDin. Ada promosi eksklusif dan bundle deals menarik. Serius, tak rugi. Okey, sementara nak masak lagi satu menu ni kan. Kau cepat-cepat tau pergi kat Maidin dapatkan Listerine sekali. Teknik ni panggil blistering the skin supaya dia hangit dan kita boleh peelkan kulit ni. Okey, resepi kali ni yang saya nak share saya dapat inspirasi dari resipi Filipina, nama dia Tortang Talong. Haa, nama dia memang complicated tapi sebenarnya dia adalah Eggplant Omelette ataupun telur dadar bersama dengan terung. And I love this dish so much. Saya selalu masak ni bila saya tahu saya kena makan protein dan juga sayur tapi malas nak masak pelbagai jenis makanan. So, this is the perfect dish for you. Dan of course, masih lagi menjaga bajet kita. Senang je nak buat resipi ni, tapi saya dah ubah sikit dan tambah beberapa special ingredients. Seperti bawang. Okey, resipi original dia tak gunakan bawang, tapi saya suka tambahkan bawang for that crunch and that taste. Dan kita guna sikit je. Saya gunakan bawang kuning ataupun bawang Holland dan kita nak hiriskan nipis. Dan sekarang ni nak bakar terung. Saya gunakan terung saiz sederhana dan kita memang kena guna terung panjang bukan terung bulat because dia perlukan masa yang sekejap saja untuk masak. Cuma nyalakan api dan panggangkan terung. Teknik ni panggil blistering the skin supaya dia hangit dan kita boleh peelkan kulit ni. Okey, bila terung ni dah nampak terbakar macam ni, ha, maksudnya dia dah siap. Letak atas plastik wrap. Kita nak biar dibalut macam ni. Lebih kurang 10 minit. Ambil tu, kita boleh pukul telur ni. Saya tak tambahkan garam. Kalau korang nak tambahkan garam pun boleh. Tapi saya nak gantikan garam dengan sedikit cincalok. Saya gunakan lebih kurang satu sudu sahaja. Sedikit serbuk lada hitam. Dan kita nak pukul dia sampai sebati. Okey, saya rasa terung saya dah siap. Kita boleh buka plastik ni. Kita slowly cabutkan kulit terung kita. Nampak tak? Macam tu je. Cuma tarik je, je. Pastikan kita tanggal ke semua kulit terung ni sebab ini adalah karbon dan tidak begitu bagus untuk kita. Lepas kita dah cabut keseluruhan kulit terung ni, ha, dia dah nampak macam ni, letakkan dia kat dalam mangkuk. Gunakan garfu perlahan-lahan kita cari dia. Apa yang kita nak buat ni sebenarnya nak flatten kan dia nak bagi dia kembang lah. Tapi kita kena buat slowly sebab terung ni dah lembut. Nah, sekarang ni kita boleh masukkan telur tadi kat dalam mangkuk ni. Celuk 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 dengan terung ni. Masukkan sedikit bawang because bawang is life. Yang ni dah modify sikit lah. Yang ni bukan original recipe Philippines. Okay, kita dah ready nak goreng. I gunakan minyak zaitun olive oil untuk goreng. Pas minyak dah panas, kita nak slowly tuangkan terung ni dengan semua kandungan telur lah dengan um, bawang ni ke dalam kuali, okay? Cucu, cucu. Nak bagi dia cute sikit. Ha, ah, kita lipat-lipatlah kita punya telur ni. Bila dia dah perang on one side, kita nak terbalikkan dia. And kita kena tangkas. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. And dah siap. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, saya suka hidangkan ni selalunya dengan sedikit um, crispy garlic chili oil. Kalau tak nak pun tak apa, nak letak chili flake saja pun boleh. Kalau tak nak pedas langsung pun tak apa. Hiaskan dengan sedikit daun ketumbar and then sedikit bawang goreng. Nak tambah crispy, crunchy punya tekstur. Menu sihat yang sangat sedap, berkhasiat. Dan yang penting juga menu yang sesuai untuk hujung bulan boleh makan ni dengan nasi memang bertambah I guarantee you. Ini ha, inilah dia tadi tiga resipi yang saya dah buat menggunakan telur yang pastinya sangat sesuai disajikan pada hujung bulan. Ha. Ini satu inspirasi dari Thailand. Nama dia Yam Kai Dao ataupun Kerabu Telur Garing. Ini pula inspirasi dari Filipina. Ha. Eggplant Omelette. Dan ini salah satu my favorite egg burji. Inspirasi dari India. So make sure korang cuba resipi-resipi ini. Dan kalau korang nak lagi resipi yang sedap, yang berkhasiat, yang sihat. Make sure saksikan episod akan datang menu sihat Ramadan. See you guys. Bye. Tak tahu dah nak makan yang mana tak boleh nak pilih ni. Ha oh, oh, jangan gaduh kat belakang tu. um, sebab dia datang dari uh, what is it called? I, I lupa nak potong da daun bawang. Kanasnya. Ganasnya dapur ni. Tengoklah. Saksikan saya Anis Nabilah dalam menu tak? Ah, ha? menu apa?